政府探讨制定网络安全法案，却被指钳制言论自由。首相拿督斯里安华为法案护航，重申言论自由和立法管制根本是两码事。我国是民主国家，会尊重各种声音，但依然有必要立法管制，以打造安全的网络世界，全面杜绝网络犯罪。Ada yang menyebabkan salah guna dari segi memperalatkan anak-anak kecil untuk urusan dagang seks. Apakah ini diwajarkan? Ada scam yang telah mencecah lebih 2.5 bilion ringgit. Scam maknanya orang ditipu menggunakan kemudahan media sosial. Dan bila kita katakan kita harus skat, dia kata jangan skat kebebasan. Apakah kebebasan untuk menipu? Apakah kebebasan untuk mencuri? Apakah kebebasan untuk mendera orang sehingga orang membunuh diri? 安华今天在布城为国家安全月主持开幕礼致辞时也提到，我国在菲律宾索讨沙巴主权问题上绝不妥协，我国将捍卫国家的每一寸领土。另外，为了加强边境安全，政府将拨款以亿令吉提升半岛北部边境安全设施。安华提醒，国家安宁和谐并非理所当然，这些都是各个单位，包括军警、移民局、消拯单位等等携手努力的成果。我国绝对不能忽视国家防护的重要性，才有能力应对突发事件。另外，我国也致力于维持区域和平和外交关系，就算有任何问题，都必须回归谈判桌，友好协商。安华表示，经济发展固然重要，但是国家安全问题也必须摆在前面。